Welcome to my channel. It's me, Ellie. For today's video, I'm going to play Slenderina. Let's just get right into the video. Aku akan buka dulu game tu and then buat the highest volume. Kamu nampak macam seram sangat ni. Belum apa-apa dah terkejut. Oh my god, nampak tak tu? Itu muka dia ke? Play, oh. Okay, belum. Seller satu. Easy, of course. Okay, sabar sekejap. Nanti korang tak nampak tengok. Tak dapat tengok. Ih, ya Allah. Nampak tak? Okay. Kan cari apa ni? Bapak takut. Ui. Aku jalan kat sini. Tu sumpah terkejut sia. What am I supposed to do? Huh? What should I do? Holy! Oh! I saw her! Wih, nampak tak tadi, wih? Okay. That is not good. Aku tahu. Oh, I found book. Oh, aku jumpa weh. Aku selalu tengok orang main and aku tak pernah main game ni. Jantung aku berdebar gila weh. Oh. Ah. Apa lock? Weh. Asal dia punya lagu macam tu doh. What should I do? Ah! Baru aku faham betapa seramnya dia ni. Asal lock. Wait, tak kan lock juga. Oh, okey, tak lock. Ah! Marah ya Allah. Aku tak tahu nak pergi mana. Apalah aku jalan slow tiba-tiba. One key is used. What the heck? Bila masa aku nak guna? Aku tak nak guna. Bila masa pula aku nak guna? Ah! Weh, jantung aku berdebar gila, weh. Oh, hidup lagi lah. Eh, aku hidup lagi tu. Ni dah lah. Oh, ni dah juga. Should I go there? I don't know. Aku tanya pasal aku tak tahu. Okay, there's nothing also. Wah, aku jumpa buku lagi. Oh, aku pro tu. Aku tak nak main dekat-dekat. Nanti phone aku. Oh, lag. Aku dah terkencing-kencing dah sia ni. Asal aku jalan sengit. Oh, jalan mati. Weh. No, you better don't come, bro. I swear to God, you better don't come. Mana weh buku? Mana tu? Ah!
Ya Allah, ya Tuhanku. Aku nak game ni habis cepat. Tolonglah mati cepat. Weh, aku dah jalan kat sini dah berapa kali tu. Kenapa tak? Mana buku? Mana buku? Oh, I think this one. No. Weh, terkencing. Aku terkencing, weh. Kenapa macam ada lalat tu? Ke bukan lalat? Aku rasa ni dah masuk. Exit, exit, exit! Benda sekarang ni tak lawak weh. Dalam bulan puasa ni. Aku tahu dia akan datang kat aku nanti. Aku dah agak, aku dah agak, aku dah agak, aku dah agak. Boy, if you don't get... Dah, aku nak patah balik. Kat dia dah tak ada. Kat sini. Dia dah tak ada dah. Lenguh lah weh tangan aku. Wah, aku jumpa buku. Wah, aku jumpa buku doh. Aku jumpa tiga. Tiga buku baru. Mana tu? Aku acah-acah. Oh, aku cuba buku lagi. Gitu. Oh, jalan mati. Is that? Oh, aku cuba kunci. Aku cuba kunci. Benda weh, buat apa nak apa nak kena collect buku kalau nak mama tengah masak kat bawah untuk berbuka. Mama. Bunyi apa tu weh? Boleh tak aku nak tanya bunyi apa tu? Aku nampak dia. Weh, jalan mati. Keluar tu. Weh, keluar sia kau. Macam mana aku nak cari buku weh dalam tu weh? Kalau ada buku kat situ macam mana weh? Weh, terlenguh lah tangan. Eh, nak pergi tandas lah. Aku takut aku pusi belakang ada dia. Okay, tak ada. Eh, aku nak pergi tandas weh. Exit. Okay, aku rasa kat sini tak ada ni. Aku tak pergi lagi pintu ni. Aku rasa pintu dekat sini mesti ada. Ya Allah lah kau ni. Kau nak apa sial? Lock weh? Kau rasa pintu tu lock weh? Kau rasa? Aku ni daripada tak nak mencarut-mencarut terus kau buat Slenderina. Aku selalu main Slenderman. Tapi aku tak pernah pula main Slenderina ni. Ni first time ni. Weh, nak jatuh jantung aku. Yeah, man. Tak lawak.
That's not funny, dude. Aku tak nak mencarut, wei. Aku kalau terkejut mesti aku mencarut. Tapi aku cuba tak mencarut. Sebab bulan puasa ni, aku nak mencarut-carut ni. Tak elok lah mencarut. Aku boleh tahan lah. Dah guna. Lenguh lah tangan aku. Dah berapa minit aku main game ni, wey? Aku tak nak mencarut. Okay, aku rasa aku lagi give up kat sini. Walaupun lagi dua buku je. Tapi aku takut. Okay, dah bye. Aku takut, weh. Ui, hang kau aku tengok muka tu pun dah kejut. Okay guys, so thank you for watching. That's all for today. Sandrina really scared the out of me. Don't forget to subscribe and give this video a big thumbs up. All the reaction is not fake. Okay, kau download lah. Download game tu baru kau rasa betapa Anyways guys, bye! See you later!